untuk memaklumkan operasi membendras penyelewengan diesel bersubsidi melalui Optiris 3.0 oleh KPDN Kuala Lumpur, di mana kali ini kita terima kes serahan daripada Jabatan Ketenteraman, Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman PDRM di bawah Tuan ACP Faris Amar, di mana hari ini kita terima kes daripada dia, serahan kes berkaitan penyelewengan diesel bersubsidi. Jadi kes ini sebenarnya diambil oleh pihak polis, jadi serbuan dilakukan oleh pihak polis, dilakukan oleh 10 orang pegawai dan anggota PDRM Bukit Aman pada 10 Januari. Pada 10 Januari, di sebuah premis dipercayai Stor Haram yang beralamat di Chow Sau Lin, Kuala Lumpur, Sungai Besi. Operasi ini dinamakan Obstiris 3.0 dan fokus utama adalah bagi membenteras aktiviti penyelewengan diesel bersubsidi dengan kerjasama pelbagai agensi penguatkuasaan undang-undang. Jadi sebelum tu saya cerita sikit pasal Optiris ni. Kita nak pastikan bahawa barang bersubsidi ni, dalam kes ini adalah diesel, dapat sampai kepada pihak yang layak menerimanya. Jadi Task Force Optiris ini telah ditubuhkan pada 1 Mac 2023 dengan pelbagai agensi, di mana urusiannya di KPDN, Ibu Pejabat, di mana kita dapat kerjasama daripada agensi pengawasan yang terdiri daripada PDRM, Polis Diraja Malaysia, Pasukan Gerakan AM PGA, Pasukan Polis Merin, Jabatan Pengangkutan Jalan, Agensi Pengawasan Maritim dan banyak lagi. Jadi Obstiris ini, sebelum tu saya nak maklumkan, Task Force ini ditubuhkan hasil daripada pembentangan Belanjawan 2023 oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berhubung ketirisan subsidi diesel dengan anggaran hampir RM10 bilion telah diselewengkan untuk tahun 2022 sahaja. Jadi 2023 ditubuhkan Obstiris ni punya Task Force Obstiris. Jadi anggota dia salah satu adalah PDRM, kalau kita boleh kata the main component of Task Force Obstiris ni adalah PDRM lah. Jadi hari ni saya nak ucap terima kasih juga pada Tuan ACP, Tuan ACP Faris dan pasukannya yang telah membuat serahan kes pada kami dan telah terlibat dengan kes Obstiris ni. Saya difahamkan untuk tahun ini saja daripada PDRM ada 9 kes untuk pelbagai negeri dan telah menghasilkan amount sehingga jumlah RM32 juta daripada PDRM sahaja. Itu PDRM sahaja, bukan masuk, bukan daripada KPDN, daripada mana, daripada PDRM sahaja untuk tahun 2024. Hari ini baru hari ke-17, jadi untuk 9 kes sahaja di seluruh negara dah hampir RM32 juta nilai rampasan. Jadi untuk kes di Chow Sau Lin ini, Obstiris 3.0 ini, risikan telah dijalankan oleh JKDNKA Bukit Aman lebih kurang seminggu, di mana kita dapati beberapa buah lori bonded 5 tan berulang kali membeli diesel di stesen minyak sekitar Ampang, Selangor. Dan kita dapati premis ini telah beroperasi lebih kurang sebulan yang lalu, iaitu sekitar pertengahan bulan Disember. Jadi premis ni baru lagi, baru bulan Disember dia dah beroperasi, dan dia punya modus operandi dia, dia akan beli minyak melalui secara kerap dengan menggunakan lori-lori bonded ini dan melibatkan 20 stesen minyak di sekitar Ampang, Selangor. Jadi stesen minyak yang terlibat juga akan disiasat oleh KPDN, di mana di bawah bidang kuasa kita, kita akan siasat memandangkan terdapat pembelian berulang dalam sehari oleh lori yang sama. Logiknya kalau satu lori katalah beli minyak sampai 250, takkanlah 250 tu sejam dah habis, kan? So yang ni kita akan siasat kembali stesen minyak berdasarkan rekod dia. And then diesel yang dibeli akan dikumpulkan di lokasi tempat kejadian sebelum dipindahkan ke lori tangki yang datang ke stor berkenaan, dan dia punya pelanggan akan dihantar ke luar kawasan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Maknanya tu cuma tempat pengumpulan, dia kumpul semua minyak-minyak daripada 20 stesen minyak tadi, then dia akan edarkan ke luar wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Jadi hasil sebuah berkenaan, sepasukan pegawai dan anggota pengawasan KPDN Kuala Lumpur telah pergi ke stor berkenaan dan menerima serangan kes dari PDRM, dan hasil semakan awal
mendapati premis berkenaan tak ada lesen, tidak memiliki sebarang lesen atau permit untuk berurusan dengan barang di sale. Jadi sekiranya ada persoalan kenapa KPDN tak memantau premis ini, premis ini tidak mempunyai sebarang lesen atau permit yang membolehkan mereka menguruskan barangan, barang kawalan iaitu di sale. Jadi kita telah sita 4 buah motor lori jenis bonded ton, bonded 5 ton, 2 buah skid tank kapasiti 20,000 liter setiap satu, 40 unit IBC tank, 5 unit pam penyedut beserta hos, 44,000 liter cecair yang kita syaki di sale. Jadi jumlah rampasan untuk 44,000 liter di sale ini dianggarkan bernilai RM94,600. Yeah. Dan nilai keseluruhan barangan rampasan termasuk cecair di sale dianggarkan RM300,000. Yeah. Dari segi penahanan, sebanyak 5 orang warga negara tempatan telah ditahan bagi tujuan siasatan. 4 daripadanya adalah pemandu lori dan seorang merupakan pekerja di store tersebut. Yang ini kita ambil di bawah kes Akta Bekalan 1961 dan Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974 kerana menjalankan urus niaga barang kawalan tanpa memiliki lesen yang sah dan juga disyaki menyimpan barang kawalan yang di tempat yang tidak dilesenkan. Dan kita syaki ini dilakukan secara sindiket lah, sebab volume dia adalah satu volume yang besar dan dengan premis yang baru saja dibuka, dia punya modus operandi tu orang kata dah nampak expert, eh? Dah nampak mahir dah sangat. Tapi nasib dia tak baik lah, polis Bukit Aman lagi cekap, dapat detect awal. Okay, di kesempatan ini saya sekali lagi mewakili KPDN Kuala Lumpur merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada Polis Diraja Malaysia dan juga semua agensi-agensi yang lain yang banyak membantu kami dalam aktiviti pengurusan undang-undang di bawah portfolio KPDN, terutamanya Obstiris. 10 billion is a big amount ni, kalau kita ikut 2022, and no wonder why our PM memang very serious about this sehingga tubuhkan task force Obstiris. Yeah. Dan kita harap ini akan dapat membentras aktiviti penyelewengan barang kawalan subsidi resale dengan lebih efektif, dan kerjasama ini saya harap kerjasama dengan Tuan ACP dengan PDRM akan berterusan dan seterusnya subsidi bahan api yang diberikan oleh pihak kerajaan sampai kepada golongan sasar. On our side, KPDN Kuala Lumpur, kita telah buka sebanyak 10 kertas siasatan untuk 2023 melibatkan 15 tangkapan warga negara berdasarkan sumber risikan sendiri dan juga kerjasama dengan pihak PDRM. Nilai sitaan keseluruhan barang kawalan berjumlah 135,000 liter yang berjumlah RM290,000, manakala nilai rampasan keseluruhan dianggarkan berjumlah RM965,000 merangkumi kenderaan, peralatan dan barang kawalan. Jadi sekali lagi lah saya beri amaran keras kepada mana-mana pihak supaya tidak melanggar undang-undang sedia ada, dan pihak kami tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak yang terlibat dengan aktiviti penyelewengan barang subsidi. Yeah. Kita faham yang perbezaan harga minyak diesel subsidi antara sesi minyak dengan minyak diesel industri hampir RM1 seliter, dan kita faham ini jugalah faktor utama sindiket yang tidak bertanggungjawab mengambil kesempatan mengaut keuntungan demi kepentingan peribadi. Dari segi kesalahan, sekiranya dia adalah satu pertemuan pembenaran akan didenda tidak melebihi RM2 juta, dan bagi kesalahan kedua atau berikutnya didenda tidak melebihi RM5 juta.